Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap kamu semua sihat. Saya Cikgu Siti Zarina dari SK Pendidikan Khas Selangor. Hari ini, murid-murid akan belajar Bahasa Melayu Tahun 1, membaca perkataan. Tema persekitaran saya. Tajuk kegemaran saya. Kemahiran mengeja, berisyarat, membaca dan menulis dengan betul. Sebelum itu, cikgu mahu ingatkan guru-guru, ibu bapa dan juga murid-murid pasti mempunyai bahan rujukan seperti yang ditunjukkan. Terutamanya buku Bahasa Malaysia Kod Tangan. Cikgu juga mahu semasa pembelajaran pastikan murid-murid sentiasa memakai alat bantu mendengar. Jika ada dan boleh digunakan lagi, sediakan juga buku nota, pensel, pemadam dan pensel warna. Objektif pembelajaran kita pada hari ini, nombor 1, murid boleh mengecam gambar dan perkataan dengan betul. Nombor 2, murid boleh membaca perkataan dengan isyarat dan ejaan yang betul. Sepanjang pembelajaran hari ini, murid-murid akan belajar 4 perkataan. Nombor 1, baju. Nombor 2, topi. Nombor 3, kucing. Nombor 4, basikal. Guru dan ibu bapa boleh membuat senarai semak perkataan yang telah dipelajari oleh murid-murid sebagai rekod. Murid-murid, sebelum kita mulakan pembelajaran, kita buat senaman jari ya. Ikut cikgu. Mula-mula, buka jari atas seperti nombor 5, turun ke bawah, genggam tangan. Gerakkan ke atas. Tutup. Kita buat 3 kali ya. Buka, turun ke bawah, genggam. Buka, gerak ke atas, genggam. Buka, gerak ke bawah, genggam. Buka, gerak ke atas, genggam. Buka, gerak ke bawah, genggam. Boleh ikut cikgu? Bagus. Selesai senaman jari, kita teruskan pembelajaran hari ini. Cikgu mahu semua fokus betul-betul. Lihat dan cap gambar yang ditunjukkan. Selepas itu, eja dan baca perkataan bersama-sama dengan cikgu ya. Baiklah, murid-murid, cuba lihat gambar yang ditunjukkan dan beritahu cikgu apakah gambar itu.
tahukah? Apa? Pandai murid-murid. Rasa? Bagus. Gambar baju. Hebat. Apakah warna baju itu? Tahu? Warna biru. Bagus. Siapa yang suka warna biru? Angkat tangan. Cikgu nak lihat. Ramai yang suka warna biru. Kalau awak suka pakai baju warna biru, murid-murid mesti basuh baju dengan bersih. Tapi kalau suka baju warna lain pun tak apa, sama. Jaga kebersihan diri dan pakaian ya. Bagus murid-murid. Baiklah, mari kita eja perkataan baju bersama-sama. B A J U. Baju. Boleh? Bolehkah murid-murid semua ingat? Cuba murid-murid eja dan tulis dalam buku nota masing-masing. Cikgu beri masa ya. Mahu cikgu kira? Baiklah. Satu, dua, tiga. Kita semak ya jawapan. B A J U. Betul, pandai. Bagus murid-murid semua. Kita teruskan ya pelajaran. Cuba lihat gambar di sebelah cikgu. Tahukah murid-murid apakah gambar itu? Ya, gambar topi. Murid-murid ada topi. Sama dalam gambar. Ada. Suka pakai topi. Topi boleh dipakai bila keluar rumah, berjalan-jalan atau bermain di taman. Mari kita eja bersama-sama, ya? T O P I topi. Sekarang cuba tulis. Tak boleh lihat jawapan. Tulis sendiri. Boleh? Kita semak jawapan. T O P I topi. Betul? Hebatlah, pandai murid-murid. Semua pandai eja betul. Seronok cikgu. Boleh kita teruskan lagi? Boleh? Murid-murid, cuba lihat gambar di sebelah cikgu. Apakah gambar yang ditunjukkan? Ya, betul! Gambar kucing. Siapa yang suka kucing? Siapa yang pelihara kucing di rumah? Ada. Angkat tangan. Cikgu mahu lihat. Ramai yang sayang kucing. Kita mesti jaga kucing dengan baik. Beri kucing tu makan, minum dan ada tempat tidur. Bagus, murid-murid. Baiklah,
mari kita eja perkataan kucing. K-U-C-I-N-G. Kucing. Boleh? Cuba murid-murid tulis dalam buku nota. Tak boleh tengok, lihat. Tak boleh. Sendiri tulis. Cikgu beri masa. Satu, dua, tiga. Betul? Boleh? Betul. Cikgu lihat. Betul. Pandai. Tersemak jawapan. K-U-C-I-N-G. Sama kan? Sama. Cuba lihat. Ya, betul. Betul. Pandai murid-murid. Bagus. Sekarang kita lihat gambar seterusnya. Murid-murid, semua ada basikal di rumah? Siapa yang suka main basikal? Angkat tangan. Cikgu mau lihat. Wah, ramainya yang suka bermain basikal. Murid-murid, mesti jaga keselamatan diri masa bermain basikal. Ingat, jangan bermain basikal jika tiada ibu, ayah bersama murid-murid, ya. Baiklah, kita belajar eja perkataan basikal. B-A-S-I-K-A-L. Basikal. Murid-murid, cuba tulis ejaan basikal pada buku nota supaya boleh mengecam dan ingat perkataan. Cikgu beri masa, ya. Boleh? Kita semak. B, A, S, I, K, A, L. Betul? Sama jawapannya? Bagus, murid-murid semua. Baiklah, kita teruskan dengan latihan uji minda. Cikgu ada sediakan latihan. Kita jawab bersama-sama. Latihan tambahan untuk tugasan murid-murid bersama guru-guru atau ibu bapa nanti, ya. Latihan 1. Lihat dan cam gambar. Selepas itu, pilih gambar isyarat yang betul dan tandakan. Lihat, ya. Baiklah, murid-murid. Apakah gambar itu? Lihat isyarat yang ditunjukkan. Tandakan pada isyarat yang betul untuk gambar baju. Kita lihat jawapannya, ya. Betul jawapan B. Pandai murid-murid. Kita lihat soalan seterusnya. Lihat isyarat yang diberi. Tandakan pada isyarat yang betul untuk gambar topi. Kita lihat jawapannya. Betul. Jawapannya B. Pandai murid-murid. Boleh kita teruskan?
isyarat untuk gambar kucing? Apa? Mana? Tahu? Jawapannya A atau B? Pilihlah. Betul jawapannya A. Padai. Bagus. Baiklah, gambar yang seterusnya. Gambar apa? Fikir apa isyaratnya? Boleh pilih jawapannya. Betullah, murid-murid. Pandai. Seronok, cikgu. Apa? P, jawapannya P. Betul. Semua pandai. Kita teruskan latihan dua. Jam perkataan yang diberi. Bulatkan ejaan yang betul. Boleh? Apakah ejaan yang betul untuk gambar yang ditunjukkan? Gambar apa itu, murid-murid? Ya, gambar baju. Yang mana ejaannya? Tahu eja. Betul. Tahniah, murid-murid. Bagus. Apakah ejaan yang betul untuk gambar ditunjukkan? Gambar apa itu? Tahu? Ya, gambar topi. Yang mana ejaannya? Perkataannya? Tahu. Betul. Pandai, murid-murid. Apakah ejaan yang betul untuk gambar yang ditunjukkan itu? Rasa tahu, kan? Gambar apa? Ya, gambar kucing. Mesti murid-murid ingat ejaannya. Tahu? Betul. Pandai murid-murid. Apakah ejaan yang betul untuk gambar yang ditunjukkan? Gambar apa itu? Gambar basikal. Betul. Tapi mana ejaannya? Sudah tahu? Ya, betul. Pandai murid-murid. Baiklah murid-murid. Kita teruskan dengan latihan tiga. Murid-murid, cari perkataan. Warnakan perkataan tersebut dan tandakan pada kotak bawahnya. Cari perkataan basikal. Sudah jumpa? Tandakan. Seterusnya, perkataan baju. Sudah tahu? Cepatnya. Bagus, murid-murid. Kalau sudah jumpa, tandakan. Warnakan. Jangan lupa. Kita teruskan lagi, ya. Sekarang cari perkataan kucing. Boleh? Carilah. Ada tersuruh dalam banyak-banyak perkataan tu. Ada? Pandai murid-murid. Warnakan dan tandakan pada kotak yang ada. Bawah tu ada tanda. Terakhir, apa? Perkataan topi. Senang. Sudah jumpa. Pandai. Warna dan tandakan.
Boleh ya, murid-murid? Baguslah, murid-murid. Mahu lagi? Kita jawab latihan bersama cikgu. Mahu lagi? Kita ulang semula apa yang telah kita belajar. Perkataan apa yang telah murid-murid eja dan ingat? Baju, topi, kucing, basikal. Mula-mula perkataan baju. Eja sama-sama. B, A, J, U, baju. Topi. T, O, P, I, topi. Kucing. K, U, C, I, N, G, kucing. Akhir. Basikal. B, A, S, I, K, A, L. Bagus, murid-murid. Ini contoh senarai semak. Perkataan untuk rujukan guru dan ibu bapa. Guru atau ibu bapa mestilah tandakan jika murid-murid dapat cam, beri syarat dan eja dengan betul. Murid-murid mesti tulis perkataan dengan betul pada garisan biru dan merah seperti dalam gambar itu. Ini contoh dua senarai semak. Perkataan untuk rujukan guru dan ibu bapa. Untuk murid yang telah pandai menulis. Guru-guru dan ibu bapa hanya tandakan saja apa yang murid-murid telah dapat buat. Boleh ya, guru-guru dan ibu bapa? Apa yang penting, guru dan ibu bapa mestilah tandakan untuk rekod apa yang murid telah dapat buat. Cam, beri syarat dan eja dengan betul. Latihan tambahan untuk tugasan murid-murid bersama guru atau ibu bapa. Ada cikgu sediakan. Boleh dibuat bersama di sekolah atau di rumah ya. Boleh lihat gambar di sebelah cikgu. Latihan satu. Tuliskan ejaan dengan betul. Latihan dua. Pilih suku kata. Warnakan dan tuliskan suku kata. Latihan tiga. Cap ejaan yang betul. Warnakan dan tuliskan perkataan itu. Latihan empat. Lengkapkan ejaan dengan tulis huruf yang betul. Tandakan huruf yang dipilih mana. Latihan lima. Lengkapkan ejaan huruf yang digunting dan tampal pada kotak yang kosong. Ingat,
Murid-murid mesti menggunting kertas. Jika ada cikgu atau ibu bapa, jangan gunting sendiri. Bahaya, nanti luka jari. Boleh ya? Sekarang telah sampai akhir pelajaran. Cikgu harap murid-murid boleh belajar dan dapat buat dengan betul. Nasihat cikgu. Nombor satu, murid-murid mesti hormat kepada ibu bapa dan guru-guru ya. Nombor dua, murid-murid mesti rajin mengeja, berisyarat, menyebut. Kalau ada suara, sebut. Ya? Dan membaca buku-buku, surat khabar dan lain-lain bahan bacaan. Nombor tiga, murid-murid mesti selalu berdoa kepada Tuhan supaya ilmu dan pelajaran yang murid-murid dapat boleh difaham dan ingat. Boleh ya, murid-murid? Peringatan untuk guru-guru dan ibu bapa. Tajuk untuk pelajaran hari ini. Boleh juga digunakan untuk perkataan lain. Cara mengajar murid-murid, anak-anak, mengeja, berisyarat, menyebut dan membaca perkataan dengan betul. Boleh ya? Guru-guru dan ibu bapa, hebat! Terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye!